Kerajaan Negeri Sembilan mempertimbangkan untuk memberi insentif kepada atlet yang memenangi pingat di sukan C di Filipina sebagai tanda sokongan dan perhargaan atas sumbangan mereka dalam bidang sukan. Menurut Exco Pembangunan Belia dan Sukan Negeri Sembilan, Muhammad Taufik Abdul Ghani, insentif tersebut akan diberi mengikut warna pingat yang dimenangi dan dijangka diserahkan selewat-lewatnya awal tahun hadapan. Sebab bagi kami, kita menghargai sumbangan mereka, kerja keras mereka. Macam saudara Haikal itu sendiri pada tahun 2018, semasa Sukma, beliau mewakili Negeri Sembilan dalam acara 100 meter Sukma di Perak. Ketika itu menang pingat Perak saja di peringkat kebangsaan, kan, di peringkat Malaysia. Alhamdulillah, bila beliau terpilih di saat-saat akhir untuk mewakili Malaysia di Sukan C, beliau telah buktikan bahawa ada berlakunya peningkatan. Jadi di atas usaha gigih itulah yang kerajaan negeri hargai dan akan berikan insentif. Beliau berkata demikian ketika ditemui RTM di Seremban. Tiga anak Negeri Sembilan berjaya memenangi pingat emas dalam Sukan C baru-baru ini. Mereka ialah pelari pecut kebangsaan Muhammad Haikal Hanafi yang dinobat selaku Raja Pecut Baharu Asia Tenggara, Eski Sona yang meraih pingat emas dalam acara badminton persorangan wanita, dan Muhammad Irfan Samsudin dalam acara lempar cakra.